Air DC desi, di sini. <laughs> Sahabat-sahabat, kita perlu melihat daripada sudut pendidikan seseorang itu dari fakulti ataupun pengajian yang dia belajar. Kalau diploma undang-undang, dia belajar undang-undang. Dia bukan belajar perkhususan berkaitan tentang agama. Demikian juga ijazah undang-undang dia dekat UIA. Tidak ada perkhususan berkaitan tentang agama di situ. Demikian juga daurah bahasa Arab. Tahu tak daurah bahasa Arab ni apa? Daurah bahasa Arab ni ada kursus bahasa Arab yang siapa sahaja yang nak ambil, nak pergi, nak belajar, dia boleh belajar. Dan diletakkan dia punya uh, kelebihan itu pengajian Al-Quran keadaan Rasulullah Usmani. Macam ganas sangat. Padahal pengajian Al-Quran Rasulullah ini ni adalah pengajian Al-Quran yang mana kita baca hari ni. Rasulullah Usmani itu ialah Al-Quran yang kita nak baca. Sebab tu saya kata banyak kali bahawa uh, Marhamah Rosli nak dibandingkan dengan Ustaz Tidu sama saja mereka berdua ni. Nak menunggang atas nama Ustaz, nak menunggang atas nama Ustazah, atas kepentingan tertentu. Saya tak nafikan Okey, Okay, uh, saya nak komen sikit mengenai satu posting uh, seorang uh youtuber yang bagi saya cukup hebat lah iaitu seorang ustaz youtuber uh, Budin Ahmad uh, saya sering melihat lah dia punya video-video uh, dalam youtube mengenai isu-isu agama baru-baru uh, ni dia uh, menjadi trending lah mengenai isu GISP uh, jadi semalam saya ada menerima satu posting uh, daripada sahabat politik saya Uh, mengenai uh, ustaz youtuber ini yang uh, mengkritik uh, timbalan menteri agama uh, yang baru iaitu Marhamah Rusli Saya sendiri memang dari awal saya tak setuju dengan pelantikan inilah kerana saya melihat from nowhere tuan-tuan eh tiba-tiba orang yang sebegini dilantik di uh, sebagai senator uh, dan menjadi timbalan menteri agama kerana dia uh, dalam isu uh, uh, justice for Zara Uh, dan juga uh, mengenai kerja-kerja NGO beliau uh, dan yang terbaiknya itu dia adalah anak saudara kepada uh, Ustaz uh, Dr. Badrul Amin iaitu sahabat kepada PMX jadi ramai yang mengatakan yang pelantikan beliau ini kerana ada hubungan uh, PMX dengan uh, bapak saudara uh, beliau jadi apabila saya melihat Uh, penelitikan marhamah ini saya merasakan agak janggal tuan-tuan eh kerana saya adalah seorang bekas ahli akademik kanan dan saya memang you know uh, uh, orang kata apa memang uh, begitu cakna dan cerakin uh, mengenai uh, credibility ya eh, seseorang itu apabila dia menjawat sesuatu jawatan uh, jawatan iaitu harus reflect kepada apa yang dia belajar di universiti degree apa yang dia dapat. Yang kita cerita sekarang ni is a first degree. Jadi dalam isu uh, Kementerian Agama ini saya melihat agak janggal apabila seorang timbalan menteri agama uh, dilantik uh, daripada jurusan undang-undang um, eh uh, iaitu uh, uh, ijazah uh, uh, law eh? daripada uh, UAE. Jadi mungkin juga eh pelantikan beliau ini kerana dia belajar di Universiti Islam Antarabangsa. <laughs> you know, khusus apa yang dia ambil itu tidak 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 menjadi persoalan. Eh. Nah, kalau saya nak banding dia eh ialah dia seorang lawyer eh daripada UNIS Islam Antarabangsa. Ada juga seorang ahli MPP. Eh, seorang ahli MPP lantikan eh, Dr. Abu Dr Abu ni tuan-tuan lagi segi berhujah lagi segi you know mengeluarkan fakta-fakta di TikTok eh, apabila dia you know bersama-sama dengan kerajaan Madani malah dia juga adalah penasihat uh, ekonomi kalau tak salah saya eh, kepada uh, menteri komunikasi ya eh, Famin Fazil saya expect at the, uh, pada hari itu dia yang dilantik menjadi timbalan menteri agama eh, Dr Abu eh, kalau dia bercakap dalam masa 10 minit tu tuan-tuan dia bercakap fakta saja Ha, tapi itulah engagement kurang. Ah ha, itulah fakta-fakta ha, juga tapi kalau orang tidak mau mendengar pun problem juga. <laughs> Jadi berbalik kepada Syahrul Budin ni dia ialah dia seorang uh, ustaz YouTuber uh, subscriber pun ramai tuan-tuan dekat 300,000. Uh, sekali dia punya lontaran video berpuluh ribu orang akan dengar. Tapi dia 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 bercerita mengenai fakta yang tu saya respect tuan-tuan. Ha, jadi, saya sebelum ini memang saya nak uh, nak memperkatakan benda yang sama. Ha, kenapa seorang menteri agama dilantik daripada uh, ijazah undang-undang? Uh, jadi, apabila saya mendengar penjelasan Syihabudin ini, dia mengatakan uh, Ammar Hamar Rosli ni uh, dia ambil diploma undang-undang daripada daripada UNIZA. Oh, kalau tak UNIZA, mungkin orang kata daripada Universiti Islam juga sebab dia datang daripada Terengganu lepas tu dia pergi ke UIA, Universiti Islam tapi dalam bidang undang-undang tuan-tuan. Ha? undang-undang bagi saya yang undang-undang sivil bukan undang-undang syariah. Kan kalau syariah bukan di UIA, dia kena ambil di di di, di UM. Ha? Ha? di UM ada undang-undang uh, syariah. Jadi apabila Ustaz Shahabuddin mengatakan yang uh, mungkin uh, dia dilantik menjadi timbalan menteri agama kerana dia ambil satu kursus bahasa Arab <laughs> kursus bahasa Arab. Jadi dan satu lagi dia ambil kursus Quran kalau tak salah saya. Kursus Quran di di Sana'a, di Sana'a di Yaman. Macam tu saya pun terfikir juga kan. Saya yalah saya keturunan Said. Saya boleh pergi ke Tarim eh? kalau orang tengok ada satu Habib, Habib Umar eh? ah, itu Habib Umar itu di Tarim. Di Tarim itu semua keturunan-keturunan Said. Mungkin juga saya pergi duduk sana 3 bulan atau 4 bulan, pergi <laughs> <laughs> duduk semayang kat masjid, Lepas tu saya buat balik sijil daripada Tarim Saya pun boleh jadi menteri agama juga Apa <laughs> yang I mean, saya kata kan? Ya, dia kata kenapa Yalah, Takat pergi belajar bahasa Arab Pergi belajar uh, Quran Itu normal bagi dia Adakah dia menggunakan asas ini Untuk dia dilantik menjadi timbalan menteri agama Wow Saya saya bersetuju dengan apa yang diperkatakan oleh oleh Syahabuddin ini ya. Saya sendiri mengatakan Okey lah kalau kita nak jadi menteri apa dah menteri pengangkutan ke kan dia ada ijazah apa nama pentadbiran perniagaan bagi saya tak ada isu apa tetapi kalau lebih afdal lebih afdal kalau kita menjadi menteri pengangkutan at least kita kena ada the first degree lah first degree kita kena ada ijazah dalam bidang mechanical oh, kan ataupun dalam bidang electrical dalam bidang elektronik bagi saya, dia lebih kepada isu-isu kejuteraan ha? Ha, Menteri pengangkutan ni kan? Sama juga kalau kita nak menjadi menteri uh, sumber asli, alam, apa-apa at least dia mesti datang daripada ijazah uh, sign sign, sign, ha? Bachelor of Sign dalam bidang uh, pengurusan alam sekitar, environment baru dia ada asas tuan-tuan, ha? apabila pegawai-pegawai dia bercakap kan Pegawai-pegawai yang kerja di bahagian teknikal kan Kalau menteri dalam bidang sastra dia nak cakap apa tuan-tuan? dan mananya dia tak relevan bagi saya tapi tak apalah sebab itu bidang yang bukan related dengan agama kalau agama dia kena ada ijazah agama at least dia kena ada ijazah syariah tauhid Uh, hadis kan uh, daripada al azhar uh, yang terbaik al azhar lah macam orang ya, yang pas ni pun ramai juga al azhar tapi tak guna sekupang pun <laughs> al azhar saja tak mau tak mau begitu tapi at least dia kena ada ijazah yang ke arah pakar bidang ah uh, maknanya dia dalam ijazah agama daripada jordan for example uh, dia, dia, dia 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 graduate daripada universiti madinah wow terbaik universiti kinfa ah uh, daripada Riyadh kan. Jadi itu yang saya kata, ya eh, pelantikan Marhamah ini boleh dipertikaikan tuan-tuan. Boleh dipertikaikan. Syahabudin kata sini, melambak eh kalau orang nak ambil eh, sebagai timbalan menteri agama itu yang punya ijazah PhD. PhD ya eh, dalam bidang hadis ya eh, dalam bidang Quran. Wow. Ah, dalam bidang tauhid. Macam-macam tuan-tuan. Tapi kenapa Marhamah? Ah ini masalah dia. Ini masalah dia dan dia juga terpalit dengan isu-isu uh, kononnya dia kalau ikut Shahbudin tu kata uh, marhamah ini, uh, dia confirm dia ada hutang 14 juta tapi saya tak nak ulas berkenaan isu itu sebab saya tak ada saya tak naklah ulas lu saya saya quote eh saya quote daripada apa yang Ustaz Shahbudin kata terpalit dengan isu mas 14 juta terpalit dengan isu kutipan uh, Zara Karina yang tidak dibuat audit kan maknanya saya quote eh uh, itu sekarang Orang ni ahli akademik. Dia kena kod daripada sumber mana yang dia ambil. Ha, sumber itu boleh dipercayai ataupun tidak boleh dipercayai. Tapi kalau saya tengok Ustaz Syahabudin ni, dia memang berani tuan-tuan. Dia berani. Maknanya apa yang dia cakap itu bagi saya betul lah sebab dia berani. Dan satu lagi, dia refer kepada yang Ustazah ini terpalit dengan satu uh, ajaran sesat uh, mengikut uh, mufti wilayah yang dulu, Datuk Dr. Zulkifli. Dia ada, ada bagi link uh, untuk kita tengok tapi saya bab-bab tu tak apalah bab sesat ni yang tu biar you know orang-orang agama yang handle lah kan bab sesat-sesat ni tapi yang saya nak bertikaikan daripada segi ijazah dia kan ijazah dia maknanya ijazah dia kalau bukan dalam bidang agama kan cuma kita pergi belajar Quran kita pergi belajar uh, bahasa uh, you know bahasa Arab kan macam macam nilah macam apa nama Ustaz Fawaz eh? dia pergi ambil bahasa Arab di Azhar tapi dia jadi ustaz ha, tak tahulah kot dia belajar sekolah pondok <laughs> mungkin lah kan dia lepasan pondok kan tapi tak tahulah yang marhamah ini dia lepasan pondok saya kurang pasti tapi apa yang diperkatakan oleh Ustaz Budin itu ada kebenarannya ada kebenarannya dan benda ini akan menjadi bola tanggung tuan-tuan bola tanggung tuan-tuan dalam masa 2 tahun saya pun tak tahu apa yang Menteri Agama ini akan buat marhamah ni Mungkin kalau dia tak tahu ha, Dia refer kepada menteri dia lah Datuk uh, Bukan Datuk Senator Dr. Zulkifli ha, Dia tu seorang uh, sarjana Islam lah kan Sebab dia belajar Dia mengaji Dalam bidang itu Dan dia mengajar juga Di Universiti Sains Islam Malaysia Bagi saya Dia pakai bidang lah apa okay, Apapun itulah uh, Isu marhamah ini Bukan setakat Syahabuddin kan ramai yang mempertikaikan. Eh? macam susak agung amno eh? Ashraf wazdi juga mempertikaikan. okey apapun kita melihatlah kita nak tahu juga uh, syahbudin kata sampai sekarang ustaz uh, ustazah marharmah itu tidak pernah membuat satu sidang media ah, itu saya kata kadang, kadang menteri ni pun penakut tuan-tuan dia takut kenapa dia tak buat sidang media uh, macam Donald Trump dia panggil semua media lepas tu dia teranglah kan? dia beritahu tahu dekat media on the spot jadi sebab dia nak buat kerja ada lagi dua tahun kan Kalau semua nak kenal dijawab oleh bapak saudara dia Baik bagi bapak saudara dia jadi timbalan menteri <laughs> Kenal kan bapak saudara dia kan da, uh, Dr. Doktor Badrul Amin eh? Siapa tak kenal eh? Uh, tak apalah eh? Ha? Uh, dia kena back up lah anak saudara dia kan? Gila tak back up anak saudara Cai, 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 cai